Kembali lagi bersama Kamera Hitam. Selepas umum masuk warisan, Wetrom sertai PKDM pula. Selepas mengumumkan keluar daripada Gabungan Rakyat Sabah GRS untuk menyertai warisan, ADUN Bandar Wetrom Bahandar sekali lagi membuat kejutan apabila dikatakan menyertai Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat PKDM. Sumber memberitahu, Wetrom berjumpa dengan Presiden PKDM, Peter Anthony, di sini, semalam, seterusnya mengisi borang menyertai parti itu. Ya, dia datang berjumpa dengan Datuk Peter dan menyatakan yang beliau komited untuk menyertai PKDM, beliau kemudian mengisi borang. Bagaimanapun, Wetrom mengatakan yang dia akan membuat pengumuman mengenainya menyertai PKDM dalam tempoh terdekat, kita tunggulah katanya. Terdahulu, gambar Wetrom mengisi borang keahlian PKDM dan bersalaman dengan Peter viral di media sosial hari ini. FMT cuba mendapatkan pengesahan mengenai perkara itu daripada Wetrom dan PKDM. PKDM adalah parti ditubuhkan Peter bersama seorang lagi ADUN Limbahau, Juil Nuatim, awal tahun ini, selepas mereka keluar warisan. Parti itu juga merupakan parti mesra kerajaan dan telah memohon menyertai Gabungan Rakyat Sabah GRS, namun sehingga kini status permohonannya belum ditentukan. Sabtu lalu, Wetrom mengumumkan keluar Bersatu dan GRS untuk menyertai warisan, selain mengumumkan akan bertanding di kerusi Parlimen Kota Marudu atas tiket warisan. Beliau juga telah menemui Presiden Warisan Syafiq Abdal di Jalan Gaya dekat sini pada Ahad untuk menyatakan hasratnya secara rasmi. Syafiq selepas itu berkata, beliau mengalu-alukan hasrat Wetrom, namun ia bukan jaminan Wetrom akan menjadi calon warisan di Kota Marudu pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Pada pilihan raya negeri PRN 2020, Wetrom bertanding atas tiket Perikatan Nasional PN, memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Bandar dengan majoriti 3,363. Beliau juga dilantik sebagai pembantu menteri kepada Ketua Menteri selepas GRS membentuk kerajaan negeri. Terima kasih kerana sudah menonton, jumpa lagi di video yang seterusnya.